Farahdhiya, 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 Farahdhiya. Ini kita masukkan bawang putih yang telah ditumbuk. Ini bahan-bahan kita nak blend rasa daging kita dah masak. Nampak? Kita tak payah ketuk-ketuk. Kita buat macam ni je. Okay, dagingnya dah siap-siap akan jadi macam ni. Dia lembut ya. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, bila daging dah jadi berani macam ni. Okay, ni daging dia kasi lah. Daging macam ni. Okay, kita masukkan sikit ini. Masukkan satu sendok air rebusan. Okay, dah berang, dah masukkan. Okay, daging kita dah siap. Simpul. Okay, daging dendeng kita. Then we have sayur broccoli.